Selamat sejahtera dan salam negara ku Malaysia. Sarawak perlu menerokai teknologi baru dalam memastikan sumber bahan mentah sentiasa mencukupi untuk tujuan industri perkayuan dan produk berasaskan kayu. Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tunopeng berkata, ia juga bagi memastikan keseimbangan kepada pembangunan semula hutan yang telah ditebang bagi tujuan perlindungan alam sekitar. Justru Dato' Amar Abang Johari mahu agensi-agensi berkaitan khususnya Universiti Putra Malaysia untuk melakukan penyelidikan dan pembangunan R&D terhadap spesies daripada pokok asli yang boleh matang dalam tempoh sekitar lima tahun serta mempunyai nilai ekonomi untuk memastikan sumber bahan mentah yang berkekalan. Beliau berkata kerajaan negeri bersedia untuk menyediakan dana bagi tujuan R&D itu. And that is a big challenge but I am sure that with the present technology and certain compound that you can inject after all it works down still cell you do leeches on certain cell that can grow the tree at a fast rate within five years then after that we can establish what I call industrial forests Dato Amar Abang Johari berkata sekiranya ia terlaksana, Kerajaan Negeri akan menyediakan kawasan khas hutan yang ditanam untuk tujuan industri agar tidak mengganggu kawasan hutan kekal sedia ada. Beliau berucap merasmikan forum mengenai lanskap hutan di Kuching. Forum bertemakan meningkatkan fungsi pemulihan lanskap hutan di Sarawak disertai oleh 170 peserta yang terdiri daripada pelbagai agensi kerajaan dan badan bukan kerajaan. Sementara itu, strategi terhadap pemulihan lanskap hutan di Sarawak dilihat mampu membantu dalam meningkatkan kualiti alam sekitar serta taraf hidup rakyat di negeri ini. Menurut Setiausaha Tetap Kementerian Perancangan Sumber dan Alam Sekitar, Datuk Sudarsono Osman, ia merupakan sektor terpenting di negeri ini dalam menyumbang peningkatan ekonomi. Katanya pemeliharaan hutan dipandang serius oleh kerajaan dalam usaha memastikan hutan tropika diurus secara mampan. Ia bagi memastikan hutan kekal di negeri ini menjadi kawasan perlindungan berikutan dengan stok kayu yang bernilai tinggi. Datuk Sudarsono berucap dalam majlis perasmian forum mengenai lanskap hutan di Sarawak yang dirasmikan oleh Ketua Menteri Datuk Ahmad Abang Johari Tun Openg di Kuching. Seorang lelaki tempatan dan warga, empat warga asing mengaku tidak bersalah di mahkamah sesyen khas rasuah Miri semalam terhadap tuduhan memberi rasuah kepada penjawat awam yang menjalankan tugas bagi tempoh 24 November 2015 hingga 28 April tahun lalu. Mengikut pertuduhan, Zubair Muhammad Fazal Mahmud 25 didapati memberi suapan wang tunai sebanyak RM500 kepada pegawai imigresen kanan agar tidak mengambil tindakan terhadap tertuduh atas kesalahan tidak mengemukakan pasport dan mengaji seorang pekerja Indonesia yang telah menyalahgunakan pas lawatan sosial. Hayatullah Said Afzal Khan 37 turut didakwa memberi suapan RM200 kepada pegawai imigresen supaya tidak mengambil tindakan ke atas anaknya yang tidak mempunyai pasport sah. Asgar Ali Hanif 40 pula dituduh memberi rasuah sebanyak RM300 kepada pegawai imigresen bagi mengelakkan kesalahan menggaji pekerja asing tanpa pasport dan permit yang sah. Sementara itu, Asgar Khan Raid Ulah Khan 35 dituduh memberi suapan sebanyak RM100 kepada pegawai imigresen bagi mengelak kesalahan mengaji pekerja asing yang gagal mengumumkakan permit sah kerja. Manakala tertuduh warga tempatan Abdullah Muhammad Ali 55 didakwa memberi suapan RM500 kepada pegawai imigresen. Pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Nixon Kennedy Kumbong. Semua tertuduh didakwa di bawah Seksyen 17 Kurungan B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Kurungan 1 Akta yang sama. Hakim Nixon Kennedy menetapkan jaminan sebanyak RM6,000 oleh seorang penjamin tempatan bagi setiap pertuduhan. Dia kita memerlukan orang uh, penjamin yang merupakan orang lokal lah, ha? orang lokal di mana untuk memastikan uh, apa pesalah-pesalah ini yang dituduh ini hadir di mahkamah lah, bila hari perbicaraan. Itu saja, itu yang kita perlu uh, penjamin dia orang apa orang uh, lokal, ha? dua orang penjamin tadi Pendakwaan dikendalikan pegawai pendakwa dari Suranjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM, penguasa kanan Catherine Nice, Ikhwan Muhammad Ibrahim dan Jamal Ayub. Mahkamah menetapkan tarikh pengurusan kes pada 30 Mac ini. Seorang guru sekolah rendah berusia 38 tahun ditahan kerana dipercayai terlibat dengan penyalahgunaan dadah. Ketua Polis Daerah Lawas, Deputi Superintenden Abang Zanal Abidin Abang Ahmad memberitahu, guru terbabit ditahan kira-kira pukul 7.15 malam Isnin di sebuah rumah tidak bernombor di Jalan Sundar, Lawas. Hasil pemeriksaan air kencing ke atas guru yang sudah lama tidak hadir bertugas itu mendapati positif dadah amphetamine. Ketika ditangkap, polis turut menemui 12 keratan straw mengandungi hablur kristal disyaki dadah syabu seberat 3.4 gram yang disembunyikan atas motosikal yang dipakir di bawah rumah. Guru tersebut ditahan di bawah Seksyen 12 Kurungan 2 Akta Dadah Berbahaya 1952. DSP Abang Zainal memberitahu demikian dalam sidang media di Lawas. Sementara itu, dalam kes berasingan, tiga lelaki tempatan berusia 28 hingga 31 tahun ditahan di dalam sebuah kenderaan yang sedang dipakir di lorong kecil jalan Long Tumalawas. Hasil pemeriksaan polis menemui dada syabu seberat 41 gram yang disembunyikan di dalam kenderaan yang didaftarkan di Sabah itu. Polis yakin suspek terbabit dalam pengedaran dadah untuk pasaran sekitar lawas. Kes disiasat di bawah Seksyen 39A Kurungan 2 Akta Dadah Berbahaya 1952. DSP Abang Zainal Abidin memberitahu kekerapan tangkapan ke atas penagih dadah membolehkan polis mengumpul lebih banyak maklumat terhadap individu yang mendalangi aktiviti pengendaran dadah di Lawas. Kementerian Kebajikan, Wanita dan Kesejahteraan Komuniti dan SG Akademi Sarawak di bawah kumpulan pendidikan SG merancang melaksanakan satu projek perintis untuk menawarkan latihan kemahiran jangka masa pendek kepada penduduk di kawasan Dalat. Menterinya Datuk Fatimah Abdullah yang juga ADUN Dalat memberitahu, projek tersebut amat bersesuaian dengan hasrat kerajaan negeri dalam mentransformasikan ekonomi luar bandar seterusnya membantu meningkatkan sosioekonomi penduduk di kawasan tersebut yang hanya mempunyai industri berskala kecil. Tambahnya, projek perintis itu akan memberi fokus terhadap penyediaan latihan kemahiran asas dalam pelbagai bidang antaranya pembuatan kuih dan jahitan khususnya kepada golongan belia dan juga ibu-ibu tunggal. Selain itu, SG Akademi Sarawak juga akan bekerjasama dengan dutanya iaitu bekas jago pecut negara Wat Senyambik dalam mengenal pasti bekas-bekas atlet yang boleh mendapat manfaat daripada projek tersebut. Datuk Fatimah berkata demikian dalam sidang media selepas menerima kunjungan hormat daripada rombongan kumpulan pendidikan SG yang terdiri daripada pengurusinya Datuk Sri Ganes, pembantu pengurus pusat SG Akademi Sarawak Novet Sulang dan Wat Senyambik di Kuching. Penduduk Kuching dan Samarahan bakal menikmati pengangkutan awam yang lebih selesa dan mesra orang kurang upaya OKU dengan menawarkan tambang dari 1 hingga 4 ringgit mulai April 2018. Menteri Muda Pengangkutan Darat dan Udara dan Keselamatan Datuk Lee Kim Shin menyatakan persetujuan mengenai penubuhan sebuah konsortium pengurusan sudah selesai baru-baru ini yang melibatkan rundingan 5 operator bas henti-henti sedia ada. Beliau yang mewakili timbalan ketua menteri merangkap menteri pembangunan infrastruktur dan pengangkutan, Datuk Seri Datuk Ahmad Dr James Jumat Masing menambah, kini pihaknya hanya menunggu majlis penanda tanganan memorandum persefahaman (MOU) dan kelulusan segera daripada Kementerian Keuangan. We would like to appeal to the Ministry of Finance for the agreement, for arrangement of the agreement to be signed as soon as possible because the consortium bus company need to order the bus and take one year for them to deliver bus and they because they have already lock in the price beliau yang ditemui RTM menyatakan sebarang kelewatan akan memberi kesan kepada kos pembelian bas tersebut yang dinamakan city area transit bus K bus Menerang lanjut mengenai perkhidmatan bas tersebut, Dato' Lee berkata, sebanyak 116 buah bas yang dilengkapi 5 kamera litar tertutup CCTV ini akan beroperasi dengan selang masa antara 15 minit setiap hentian, meliputi 15 jalan utama dan 12 jalan kecil. This uh, modern bus service which is of international standard will uh, encourage members of the public here in Kuching, especially Kuching Samarahan, to use our stage bus and that will help to reduce the traffic congestion in the state. Bas henti-henti sedia ada akan dilanjutkan perkhidmatan ke kawasan pinggir dan luar bandar sekitar Kuching dan Semarahan. Perkhidmatan bas tersebut merupakan sebahagian daripada program transformasi sistem bas henti-henti yang melibatkan tujuh buah bandar raya utama di seluruh negara dengan jumlah subsidi RM45 juta ringgit setahun di Sarawak sahaja. Pendidikan vokasional di negeri ini perlu dijadikan sebagai platform terbaik bagi penyediaan modal insan berkemahiran agar dapat memenuhi permintaan tinggi dalam pasaran industri. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tupong Fazrudin Abdul Rahman berkata, pengeluaran lebih banyak tenaga kerja berkemahiran penting ke arah mencapai status negara maju berpendapatan tinggi. Menurut Fazaluddin, ini penting terutamanya apabila menyaksikan setakat ini, hanya 28% modal insan Malaysia merupakan pekerja berkemahiran sedangkan sasaran kini untuk mencapai sekurang-kurangnya 35% menjelang 2020. Sehubungan dengan itu, beliau menasihati belia masa kini supaya merebut peluang ini dan tidak merasa rendah diri sekiranya memilih bidang kemahiran ini berikutan ia memberi prospek tinggi pada masa akan datang. Beliau berucap pada majlis penandatanganan memorandum Bersefahaman MOU College Vokasional Matang bersama industri di Kuching. MOU tersebut telah ditandatangani oleh wakil-wakil daripada 14 industri ke arah membentuk rangkaian kerjasama dalam melahirkan pelajar yang mampu bersaing hingga ke peringkat antarabangsa. Turut hadir Pengarah Bahagian Pendidikan Teknik dan Vokasional Kementerian Pendidikan Zainoren Muhammad No Ibu bapa diseru untuk memberi sokongan dan galakan kepada anak-anak mereka bergiat aktif dalam kegiatan kokurikulum yang dilihat berupaya membentuk kekuatan fizikal dan mental. Ahli Dewan Undangan Negeri Dudung, Datuk Tiong Tai King memberitahu penglibatan dalam aktiviti sukan mampu menjadikan seseorang itu mempunyai daya saing dan semangat yang kental berucap dalam perasmian majlis sukan sekolah-sekolah bahagian Sibu kali ke-51, Datuk Tiong mahu supaya para pelajar bukan saja cermelang dalam akademik tetapi juga dalam bidang sukan. Tambahnya, aktiviti sukan juga mampu meningkatkan hubungan kerjasama dan jati diri selain berupaya memupuk perpaduan yang menjadi kunci kemakmuran negara. Seramai 1,096 atlet mengambil bahagian dalam kejohanan tersebut yang bermula semalam hingga Jumaat ini yang berlangsung di Stadium Tun Ahmad Zaidi Sibu. Sebanyak 35 kontinjen menyertai kejohanan tersebut melibatkan 30 kontinjen sekolah menengah dan 5 kontinjen Majlis Sukan Sekolah-sekolah Rendah MSSR. Baiklah seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 8.10 pagi, Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Mazlan Mansur merasmikan mesyuarat agung Perkip Kontijen Sarawak di IPK Kuching. Manakala pada pukul 9 pagi, Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2, Datuk Amar Awang Tengah Aliasan, merasmikan seminar pengurusan LIN Wilayah Sarawak di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK. Dan akhir sekali, pada pukul 11.30 pagi, Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg, Haji Openg, mengadakan sidang media di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia, Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Redwin. Silakan.